Mana belum belum coklat? Kek, coklat, coklat, apa tu? Tekan lusin. Si kereta ni dah tua kan. So biasalah lampu dia ni okay, zoom sikit. Nah, so dia dah kusam macam ni kan. So kita nak touch up lampu. Okay, mula kita kena tutup lah benda ni. Okay, lepas tu kita gosok guna 240, patutnya 600, tapi tak apalah, ni je yang ada lah. Halus dah pakai ni, ada lagi halus tapi ni pun dah alright. Ni pun dah ok 1000. Ok, sekarang ok, dia dah kering. So kita lap sikit dah. Tadi dah lap, dah kering. So kita balut tepi-tepi ni untuk dia tak kena spray clear lah. Aku balut je lah lebih kurang, walaupun dia dah kusam. Okay, balut pakai paper. Nampak? Vaksin halal. Okay, bye. Okay, so dah balut. Kita dah balut. Alah, ada nampak sikit-sikit tu. Lebih kurang lah, sebab ni kereta ni pun mungkin kena cat nanti kan. So kita akan spray, guna spray clear. Alright. Tapi sekarang Melaka musim angin, jadi nasib lah eh. Okay, tu layer pertama. Layer pertama macam tu je, layang je. Nanti layer kedua baru kita, layer ketiga ke empat ke lima ke enam ke, baru kita touch up balik. Okay, sekarang dah 5 minit. Tak sampai lah, dalam 3-4 minit lah dah spray layer pertama. So sekarang layer kedua. Okay, sekarang layer ketiga. Tengok macam mana pergi dia. Dah lah.
yang kita ni kan. Kita spray ni pula. Signal lah. Tu dalam tunggu dia kering, kita spray signal.